Okey. So bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So hari ni kita akan sambung dengan uh, subtopik yang kedua. So kita pergi cepat sikitlah sebab a uh, dah ramai yang, dah ramai yang belajar topik ni. So to treat dia sebagai uh, revision lah, a quick revision eh. So uh, the from the quantum Uh, yang menariknya adalah berkenaan dengan uh, photoelectric effect. So, yang ni adalah dikaji oleh Einstein. So, dia melihat kepada apa itu photoelectric effect. So, secara lebih kurang, eh, lebih kurang lah. So, dia agak menyerupai uh, kesan yang berlaku apabila kita panaskan uh, tungsten ataupun filament di dalam... Uh, CRO cathode ray oscilloscope uh, chapter electronic so apa yang berlaku dalam CRO itu uh, when the filament has been heated so a cloud of electron has been released Okay, so dia kata bahawa bila dipanaskan metal tu maka elektron terbebas and then uh, attracted to the positive plate lah attracted to the anode Okay. So, lebih kurang what happens to the photoelectric effect. So, di mana kita akan melihat when a light. So, dalam light ni, okay, it contains energy eh. It contains energy. So, diguna formula E equals to HF lah. So, it contains energy. Dalam bentuk pellet-pellet foton eh. Dalam pellet-pellet foton yang kecil yang kita dah bincangkan. Pellet-pellet yang kecil yang kita panggil sebagai foton ni. And then, eh... Uh, individual okay individual photon ni they have their own frequency ah uh, dia ada dia own frequency ni frequency ni so ni adalah frequency okay so electron can be emitted from the metal bila when the energy ataupun light ni tadi strike pada a metal surface So with certain frequency, electron can be emitted. Ah, uh, so dia pun boleh mengeluarkan elektron. So itu, cerita dia lah. So dia lebih kurang, agak lebih kurang lah. Okay. So ini yang berlaku. When a light sensitive metal surface, okay, dia kata katod lah kan. Sebab apa? Sebab dia pemancar elektron kan. Okay, dia katod eh. Kenapa dia panggil katod? Sebab dia yang mengeluarkan tu eh. Warna light sensitive metal surface. Katod tadi. Ni. Pemukaan ni. Katod ni. Okey. Kenapa kita kata katod ni? Sebab dia sambung dengan terminal negatif. Okey. Dia sambung dengan terminal negatif. Negatif terminal eh. So jadi yang ni kita kata sebagai katod. So bila katod collects the light energy. Okey metal surface cathode is illuminated with a certain light beam. Dia kata certain eh. kenapa kita guna istilah certain? Sebab bukan semua cahaya dapat menghasilkan, dapat membebaskan elektron. So, dia ada certain frequency sahaja yang akan membebaskan elektron. So, elektron will be emitted from the metal surface. Okay, so these electrons are called photoelectron. Photoelectron. The emitted electrons are attracted to the anode. Yes, for sure sebab anode adalah positive terminal. Okay, kita sambung dengan yang ni, positive. So this one is a positive terminal. So jadi electrons that has been emitted by the photocell tadi tu akan tertarik, attracted to the positive plate iaitu anode. Okay? The movement of the photoelectrons from the cathode to the anode produces a current inside the circuit. Okey, di mana kita belajar current, what is the current? So dalam chapter electric kita dah belajar current. Current symbol dia I, di mana I ni kita define sebagai rate of electron flow. So ini adalah kadar-kadar pengaliran elektron. So rate of electron flow. So, kalau kita tengok dekat sini, elektron ni bergerak. So, dia bergerak ke arah sini lah. Okay, ini adalah arah pergerakan elektron. Elektron flow from left to, from right to left. So, dia kata bahawa current produce inside. So, bila current produce, maka milli and meter akan detect. So, the direction of current, dia akan flow lah. Kan, berlawanan dengan arah Elektron, Kalau elektron flow to the to the left, so current will flow to the right. So sebab dia melawan arah hand So ini adalah arah current flow. So ni adalah kaedah untuk kita tengok photoelectric effect. Okay, kita sambung sikit. Okay? So formula such as E equal to HF and lambda equal to H divided by P so, di mana dia kedua-duanya melibatkan uh, Planck constant H. So kita boleh mengira nilai momentum dia eh. So kita boleh kira nilai momentum dan mana momentumnya ni momentum eh. Ni momentum eh. Dan formula ni sebenarnya, uh, eksperimen uh, sebenarnya adalah untuk menghasilkan nak kira berapakah nilai H. Uh, di mana nilai ni adalah 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Eh? Okay. So, how can the value of this constant H can be determined in the laboratory? Inilah kaedah dia. Okay. So, kita skip yang ni ada gerak tadi tadi tekan lebih tekan pula okey so yang kita nak tengok adalah nilai kat sini eh So from that experiment, from the experiment, kita ada nilai voltage, kita ada nilai current. Okay, so kita ada voltage, kita ada nilai current. So jadi kita gunakan semua ni adalah untuk mencari. So kita nak tengok apakah yang wujud, hubungan yang wujud. So apa itu? VA. Apakah yang digunakan dekat sini? Gradient dia. So, macam mana dia boleh dapat yang ini? Okay, semua tu ada dalam eksperimen yang ni lah. Okay. So, VA tu kita panggil sebagai activation voltage. Okay, Activa activation voltage. So, VA ni kita obtain through a V intercept. ah uh, di mana kita buat satu pintasan paksi V. Okay. So, di mana current ni akan mula wujud. current akan mula wujud apabila kita supply voltage at certain value iaitu nilai VA. Okay, so kalau kita perhatikan dekat point dekat bahagian belakang ni, voltage kalau duduk dekat bahagian belakang maka tidak menghasilkan current. In other words, elektron tidak akan terbebas. So, elektron hanya terbebas apabila kita duduk dekat titik VA. So, baru elektron akan mula terbebas. So dalam photoelectric effect kan kita tengok tadi bahawa elektron emitted ah uh, electron emitted. So bila dia emit electron when you supply uh, voltage at activation voltage iaitu VA. Dekat VA ni barulah dia akan membebaskan elektron. So So, the activation voltage VA tadi has a linear relationship uh, so rupanya dia ada perkadaran secara linear dengan dalam bentuk graf uh, VA against 1 over lambda so kalau kita tengok dekat sini bila kita ada V kita dapat ialah VA dia berkadar terus kan dia hampirlah dia tidak berkadar terus, secara linear eh sorry eh A linear relationship Dia bukan berkata terus Kalau berkata terus daripada sini Okay, now Linear relationship dengan 1 over lambda So, di mana kecerunan dia nanti Di mana M is equal to HC divide by E So, di mana nilai kecerunan dia adalah HC divide by E So, kita boleh gunakan nilai kecerunan nanti Untuk dapatkan nilai Planck Okay, so the Planck value mana M kan? M sama dengan H C by E. So, kita naikkan ni ke atas. So, M E divide by C ni nanti sama dengan nilai H. So, kita nak cari nilai H. So, eksperimen dekat sini adalah untuk menentukan Planck constant. Okay. Jangan risau terlalu banyak formula tu biasa. Okay. Nah, kita nak tengok the characteristic of photoelectric effect. Kita nak tengok karakteristik dia eh. Nah, ciri-ciri dia. So, yang pertama, characteristic of uh, photoelectric effect ni, So the higher the frequency of the photon of light, the higher the kinetic energy of the photoelectron emitted. Okay. So, kalau you supply high frequency, okay, frequency is directly proportional to KE kinetic energy. Okay. The higher frequency, higher kinetic energy yang akan terhasil. So ni adalah yang pertama. The minimum frequency of light needed for a metal to emit electron is known as the threshold frequency. Okay, so kalau tadi kita ada cerita tentang VA and activation voltage. Bila uh, V is higher than activation voltage and V is, high, is higher than activation voltage, maka electron emit. So, electron emit. Okey. So bila electron emitted bermaksud bila kita kata voltage ni tadi dia merujuk kepada energy. Berapa banyak tenaga elektrik yang kita pakai. So dalam E dia ada formula h f. Okay. So f ni f ni dia ada pula nilai f not. f not ni kita panggil sebagai threshold frequency. So dia ada threshold frekuensi eh. So threshold frekuensi simbol dia F0. Apa dia threshold frekuensi ni? Threshold frekuensi ni adalah frekuensi yang ee uh, memegang ele uh, elektron tadi tu di mana kalau external frequency is higher than threshold frequency maka dia akan membebaskan elektron. So elektron ni uh, elektron ni akan terpantul keluar, akan terpancar keluar will be emitted bila frekuensi dekat dekat gambar ni ya kita ambil gambar ni. So frekuensi yang dibawa daripada sini ni lebih besar daripada threshold frekuensi maka eh, elektron akan emit so dia bersesuaian dengan syarat yang pertama eh, dengan, sorry bukan syarat pertama dengan fenomena yang kita cerita tadi di mana dia ada activation voltage Okey, dia ada activation voltage next, number 3 yang ketiga oh, Allah sialan sibuknya, tua pula dia tadi ni Sekejap sikit ke. Oh, dah das. Dah kacau. Okay, yang ketiga. The kinetic energy of the photoelectrons does not depend on the intensity of light. An increase in the intensity does not produce photoelectrons with a higher kinetic energy. Okay. So, ni balik pada yang pertama. Kita cerita bahawa frequency is directly proportional to the kinetic energy. Okay, kinetik energi ni hanya berkadar terus dengan frekuensi. So, dia tak ada kaitan dengan light intensity, ya. Eh. Intensity ni tak ada kaitan. Intensity, dia tak ada kaitan, eh. Tak ada kaitan dengan uh, kinetik energi. Okay. Kecerahan cahaya tu, kita. Okay, Sebab kecerahan cahaya tu bermaksud lebih banyak foton. Uh, lebih banyak foton, kan. Kita belajar dalam light tadi kalau light okey ni adalah light eh dalam light ni ada foton-foton yang kecil uh, ada foton-foton yang kecil dan mereka semua ni sedang membawa tenaga uh, dia bawa tenaga so kalau kita cerita bahawa satu cahaya yang uh, keamatan cahaya yang tinggi berpasuk dia lebih rapat lah, dia padat okey dia lebih padat kan kalau cahaya tu malap Sikit bermaksud dia agak uh, Dia tak padat lah Dia Mungkin macam ginilah kot kita lukis lah kan? Mungkin macam gini kan Dia kurang padat Okay berbanding dengan yang ni Yang ni padat kan So light intensity dia tak menghasilkan uh, Tak membebaskan elektron Tak menghasilkan uh, Tak menyebabkan Kinetic energy lebih tinggi Sebab apa? Sebab kita cerita tentang individual foton. Ha, kita cerita pasal satu-satu foton ni. Di mana satu foton ni dia bawa tenaga dan dia sendiri ada frekuensi. So frekuensi ni yang menentukan boleh atau tak dia membebaskan elektron. Kalau ada banyak foton tapi tak cukup uh, frekuensi, tak boleh juga. Dia tak boleh membebaskan elektron juga. Sebab syarat dia adalah dia mesti lebih besar daripada threshold frekuensi. Okay. And then yang keempat. A photoelectrons are emitted continuously eh. Secara spontan. Uh, when a metal surface is illuminated by light. Uh, okay. <coughs> Ni thermionic emission. So thermionic emission ni apa yang berlaku dalam CRO. Ha, yang ni dalam CRO. Cathode ray oscilloscope dalam chapter elektronik eh. Dalam chapter elektronik. Yang kita belajar ni. Ni thermionic emission. The emission of electron from a metal surface by thermionic emission may take some time. Maknanya bila kita switch on, maka dia perlu heat up dulu metal tu. Before it can uh, produce electron beam uh, Kita kena panaskan dulu It takes uh, 1-2 saat Ataupun mungkin uh, agak lama sikit Depends lah Atas uh, uh, filament yang kita pakai tu Ber, uh, Dia ter, apa, tak sama dengan fotoelektron. Uh, so fotoelektron ni Terkena je terus keluar Kena je terus keluar. Tapi dengan syarat lah. Syarat dia tadi di mana F mesti lebih besar daripada threshold frekuensi. Okey, Itu syarat dia. Dia ada syarat. Beza dengan thermionic emission. Dua-duanya membebaskan elektron. But yang ni dia ambil uh, masa sikit eh. It take some time. Yang ni instantaneous. Okey, So, itu adalah karakteristik dia. Okey, So, dia... Benda lah yang akan uh, benda lah yang uh, ni ni benda ni dia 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 apa terbalik dengan uh, classical theory. Okey. Okey. lah sikit eh. Photoelectric effect uh, occur when light strike the surface of the metal. Okey betul. The electrons in the metal absorb energy from the light and escape from the metal surface. Okey betul. So maknanya metal ni tadi akan absorb and then uh, the electrons will be emitted, okay? Tapi according to the classical theory, light in wave form is a spectrum with continuous energy and photoelectric effect should be able to occur at any light wave frequency. Ah uh, ni yang dikatakan oleh classical theory. Dia kata at any light wave frequency. Sedangkan yang kita belajar dalam quantum dia mesti lebih besar daripada mesti sama dengan lebih besar daripada threshold frequency. Ni. Yeah, the minimum frequency of the light needed for a metal to emit electron is known as the threshold frequency. Maknanya, each of this photon, each of this photon dalam light ni should be greater than frequency dia ni should be greater than F0. Baru dia boleh emit electron. Ini dalam modern physics. But for classical theory, dia kata at any light wave frequency. Okay, so bila tak sama ni lah, saintis kaji-kaji-kaji nak proofkan teori ni. So, jadi sebab apa dah tak sama dengan teori sebelum ni? So that's why kita panggil teori eh. Teori ni boleh disangkal lagi lah. Maknanya uh, when uh, other scientist make a research ataupun dia buat apa-apa and then dia study benda tu, so dia dapat sangkal teori yang lama. So benda tu akan boleh kita publish. Okay, so sama lah macam ni, and uh, ni salah satu dia lah. So the bright light which has a high energy should be able to emit electrons quickly. Dim light has low energy, so the electrons need longer time to absorb enough energy to escape from the metal surface. So bright light dengan dim light ni merujuk kepada light intensity, eh, light intensity, uh, light intensity. Okay, itu yang dikatakan oleh classical theory. However, ah, however, the result of the photoelectric effect experiment show that the emission of photoelectrons only applied to light with frequencies that exceed a certain value without being affected by intensity of light. So, jadi yang ni dia dah sangkal dah. Dalam photoelectric effect, dia sangkal apa yang diceritakan oleh classical theory. So the photoelectrons are emitted instantaneously at the at those light frequencies even at low light intensity. Maknanya dia tak bergantung kepada intensity. So dia tak bergantung kepada intensity. So tu yang kita kena ingatlah dalam photoelectric effects. Okay, so apa photoelectric effect ni buat? Dia menyangkal apa yang diceritakan dalam classical theory. So di mana classical theory dia kata bahawa any light wave frequency boleh emit electron. No. And modern physics kata a uh, photoelectric experiment menunjukkan bahawa a certain frequency uh, di mana uh, kita kata sebagai threshold frequency the frequency from the in, uh, from the light should be greater than threshold frequency therefore electrons will be emitted. Yang pertama dan yang kedua, the photoelectrons emitted instantaneously. Dia tak sama dengan uh, thermionic emission. Itu yang kedua. And it does not depends on the light intensity. Itu yang ketiga. Okay. So, ada benda yang dia menyang dia sangkal apa yang dikatakan oleh classical theory. So, itulah. So, take note lah pasal ni. Tulislah kat mana-mana eh. Nak senang tulis kat ni, kat dinding supaya tak hilang. Ha, kalau tulis kat buku, buku hilang. Tulis kat kertas, kertas tak ada. Kalau tulis kat, uh, kat note korang tu, kan, kat iPad, bateri bateri tak ada. Tak boleh nak baca. Okay, next. Kita sambung. Ha, oh, ni tak ada eh. Uh, ni ada cerita tadi. If not, is the minimum frequency required to produce photoelectric uh, photo effect on a metal. Itu okay, tadi tu lah. Okey. Kan ingat tadi eh saya kata bahawa siapa yang study pasal fotoelektrik ni Einstein yang study. Okey, Einstein dia buat keluar teori, teori dia. dia kita nama sebagai namakan sebagai Einstein photoelectric theory. So dalam eksperimen dekat 7.2 tadi tu kita nak menentukan apa? Kita nak to determine the Planck constant, nilai H tadi. Mana nilai dia 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 ni. Kita nak tentukan nilai ni. Uh, lag ke? Sebab saya tengok dekat skrin saya ni macam lag lah. Okay. Uh, Albert Einstein introduced a photoelectric theory that successfully explain All the characteristics of photoelectric effects in related experiment. He was awarded, an sejarah lah eh. <coughs> awarded the Nobel Prize for this achievement. So, teori ni kita namakan sebagai Einstein Photoelectric Theory. So, Einstein ni dia apply apa yang Max Planck uh, punya idea. So, di mana Max Planck kata idea dia ni adalah melibatkan kuantum. So, dia suggest kan that energy is carried by light particle called photon. Ha, ni yang dia ceritakan lah. So, idea dia maka dia menyokong lah. So, the energy applied on each photon is directly proportional to the frequency of light. Betul? Sebab apa tadi kita kata bahawa uh, Frequency is directly proportional to the kinetics energy. Frequency is directly proportional to the kinetics energy. Ini dalam photoelectric effect. So... Kinetic energy ni contains dalam apa? Foton tu lah. Foton yang bergerak. Foton-foton ha, yang bergerak ni. Dia contains kinetic energy. So, bila dia bergerak, maka ada kinetic energy. So, jadi energy ni, dikata kata directly proportional to the frequency and can be determined by the following equation. Okay, ni equation yang asas. E sama dengan HF. So, the each quantum of light is a discrete packet of energy. Okey, maknanya setiap satu foton ni kita kira dia sebagai individu. Ha, kita tak kira sebagai langsam eh. Kita kira satu-satu. Ha, kita kira bahawa mereka ni bawa energi mereka sendiri. So, bila digabungkan semua kali dalam light, ha, maka dia banyaklah. Tapi setiap satu ni bergerak secara individu ni. Eh. Okey, dia kata sebagai discrete eh. So when a photon arrive at a metal surface, the photon energy will be fully absorbed by an electron in the metal. So bayangkan, dekat sini kita ada metal, and this one is a metal. So bila kita ada light, uh, light strike pada metal ni, apa yang ada dalam light ni? Dalam light ni dia contains photon. Okay, dalam photon ni dia bawa Energi. Di mana energi dia sama dengan HF. Setiap foton ada frekuensi. So, apa yang berlaku bila dia strike ni? Maka dalam metal ni, dia ada apa? Dalam metal ni ada atom. Okay, dalam metal ni ada atom. Dalam atom ni, bila kita pecahkan, rupanya atom ni terdiri daripada neutron. Dekat nukleus. Neutron. Proton mereka lain. Kita gunakan color dari proton. Okey. Dan dia dikelilingi oleh satu benda yang sentiasa bergerak. Apa benda yang bergerak tu? Itulah yang kita panggil sebagai elektron. Okey. So, bila dia strike, maka energi dalam ni akan diabsorb oleh elektron. Elektron ni akan absorb. Bila dia gain enough energy, maka dia akan terbebas keluar. Ah, uh, ele energy elektron ni akan emit. Okay. This energy is used to release the electron for the from the metal and extra energy will become the kinetic energy. So, katakanlah. Okay, katakanlah. Kita ada uh, 100 joule energy. Okey, 100 Joule. Okey, elektron ni guna kan, let's say uh, 60 Joule energy. Ni contoh eh, ni contoh, contoh. Uh, dia tak ada sampai 60 Joule besar eh, 60 Joule. Dia dah pakai 60 Joule. Nak buat apa 60 Joule ni? To break the bond. Uh, maknanya kita nak supaya dia pop out bila dia keluar ni. Dia dah pakai dah 60 Joule. So, baki 40 Joule tu lagi duduk dekat mana? wujud dalam bentuk kinetik energi. Okey. Itu uh, cerita dia lah. Jadi kat sini, kita ada 100 joule asal yang dibawa oleh light tadi, oleh foton tadi. So, let's say 60 joule telah digunakan to overcome the attraction force between electron dengan nucleus. So, the rest 40 joule tadi tu wujud dalam bentuk kinetik energy. Sebab tu dia kata, the higher the frequency, the higher the kinetic energy yang akan keluar. So, kenapa dia kata at certain uh, frequency sahaja yang boleh keluarkan elektron? Yes, sebab certain energy uh, needed to overcome this attraction. Ha ni. Dalam ni, kita tengok dia ada attraction. Dia ada attraction force kan? So, elektron kat sini dia terikat dengan satu benda yang kita panggil sebagai proton. Proton ni bercharge positif. Ni proton. Contoh eh. Kisah. Nak kita faham ni. Dia bercharge positif. So dia ada attraction di antara elektron dengan proton. Dan ikatan ni lah yang menyebabkan elektron ni akan berputar mengelilingi nukleus. Sebab apa? Kalau dia tak ada ikatan ni maka dia akan terbebas keluar. Okay. Dia terikat dengan proton. So, somehow dia untuk bebas keluar, dia perlu overcome this attraction. Dia perlu putuskan ikat, ikatan ni. Macam mana dia nak putuskan ikatan ni? So, bila dia putuskan ikatan ni, barulah elektron ni akan terbebas keluar. Ah, Barulah dia jadi photoelectric effect tadi tu. Electron emitted. So, nak bebaskan ni, it required Energi. So, contoh ni lah yang tadi. Ha, so, contohnya memang energi yang mengikat ni 60 Joule. Contoh. Ni contoh eh. Katakanlah dia ikat menggunakan tenaga sebanyak 60 Joule. Maknanya kat sini, kalaulah yang ni uh, 50 Joule je dia ada. Uh, katakanlah, uh, light yang bawa yang datang tu, strike tu hanya contain 50 Joule. Bila dia contain 50 Joule, It is not enough to overcome the attraction force between electron dengan proton. So jadi dia tak boleh nak terbebas keluar. Sebab apa? Sebab tak mampu nak mengatasi ikatan yang wujud antara elektron dan proton. So jadi that's why dia sangkal apa yang dikatakan oleh uh, classical theory. Classical theory kata any light ah uh, can emit electron. No. Nope. And Einstein study experiment, buat experiment. So, dia tentukan dan dia tengok bahawa a certain uh, frequency saja yang boleh. Di mana kita ada a certain value kan. Right? Ada certain uh, V iaitu activation voltage. Di mana activation voltage tadi menghasilkan uh, energy lah. So, di mana frekuensi tertentu, di mana frekuensi dia ni should be greater than threshold frekuensi. Barulah dia boleh putuskan ikatan dan menyebabkan elektron terbebas keluar. So, contoh macam tadi, kalau dia kata ada 100 joule energy, 60 dah pakai, jadi baki 40 wujud dalam bentuk kinetik energy. Okay? Dia tu kan? <coughs> Cerita sikit-sikit. Mana sama dalam buku lah senang sikit Kena baca dalam buku teks Saya rujuk balik buku teks sebabnya Kita tak tahu lagi soalan tahun ni macam mana So jadi kita rujuk buku teks supaya kita Kita cover semua sekali lah Okay nanti kalau dah tahu soalan macam mana Baru kita akan uh, Tengok bentuk-bentuk yang lain Okay Each quantum uh, of light is discrete packet Yang saya cerita tadi Satu-satu single eh, individual There are many energy packets in a beam of light that shines on the metal surface. Okay, when the photons arrive at the, uh, at the metal surface, the photon energy will be fully absorbed by an electron in the metal. This energy used to release the electron from the metal and the extra will become the kinetic energy of the photoelectron. Usually, the uh, the electrons on a uh, metal surface will acquire maximum kinetic energy compared to the electrons inside the metal. So, Maka dia bergerak, lebih bergerak lebih laju lah. Ibarat kalau orang dalam penjara dengan orang yang free man dekat luar bebas. Siapa yang lebih, siapa yang yang, yang dapat uh, bergerak lebih le, lebih laju, lebih banyak kan. Orang yang bebas dekat luar lah. Dekat penjara dia terkurung. Sama macam dalam elektron yang terkurung dengan proton. Even though dia boleh bergerak tapi tak sebebas elektron yang terpancar melalui foto elektron. Okey, so jadi daripada konsep yang kita dapat tadi tu, so maka kita dapati bahawa the total energy ni macam ginilah. Okey. Kan tadi kita kata bahawa uh, wujudnya ikatan di antara elektron ni, so kita nak overcome dia, kita dah pakai energy kat sini. Energi. So, bila dah putus, maka elektron ni dapat terbebas keluar. So, jadi dia ada kinetik energi. Okay? So, semua ni adalah disebabkan apabila dia pancarkan pada metal. Kat sini ada energi kan? Okay? So, bila kita buat persamaan, ni yang masuk. I1 ni I2 lah eh. I2. So, I1 sama dengan I2. E 2 plus dengan KE. So E2 ni kita ada nama dia. So E2 ni kita ada nama dia. Nama dia kita panggil sebagai ni W. Ah so W tu kita define sebagai work function eh. So ini adalah sebagai work function. Ni kita panggil sebagai work function. Okay. Minimum energy required to release a photoelectron. Ha lah, Energy required ini w sebenarnya eh. Tambah dengan kinetic energy. Eh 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 Allah. Okay. So Einstein photoelectric equation is in accordance with the principle of conservation of energy. So betul lah di mana energy ni dia takkan Berubah eh. Dia hanya bertukar bentuk sahaja. Dia mesti constant nilai energi ni. Kalau sini 100 tadi. Uh, ni katalah 100 tadi. Maka dekat sini 60 nak putuskan dia. Maka baki dia 40 joule akan wujud dalam bentuk kinetik energi. Okay. At the threshold frequency F0, photoelectrons are emitted without any kinetic energy. So, kalau, okay ni kalau eh, kalau uh, frekuensi yang dibawa uh, frekuensi yang dibawa dari luar tadi tu metal ni. Kalau so, katakan metal ni tadi E ni, okey ni light. So dia ada E sama dengan HF. Katakanlah F dia ni, F dia ni F dia sepatutnya lebih besar tapi F dia sama dengan F not okay bile sama dengan f0 at the threshold frequency f0 eh photo electrons are emitted ah uh, foto elektron ni emitted di mana f ni sama dengan f0 so elektron ni elektron dia terikat dengan dua ni okey so dia mampu putuskan so mampu mampu putuskan so apa yang berlaku elektron ni akan terbebas so elektron ni akan terbebas tetapi elektron ni akan terbebas. Tetapi without kinetic energy. Uh, di mana kinetic energy dia sama dengan kosong. Okay. Uh, so bila kita nampak ni lah jadi bentuk kan. Nak tahu tenaga kinetik? Berapa banyak tenaga kinetik yang ada? Ni formula dia. Mana dapat formula ni? Daripada yang atas ni je sebenarnya. Tak ada apa pun. Okay, tak ada beza pun. So, di mana yang ni dia dapat uh, kinetic energy sama dengan HF minus W. HF ni tadi E. W ni W lah work function. So, dia olah balik je. Sama. Okey, So, kinetic energy ni jadi kosong. Apabila dia jadi kosong? Bila kinetic energy ni sama dengan kosong? Oh ni, ni. Bila kinetik energi ni sama dengan kosong? Kinetik energi akan sama dengan kosong jika frekuensi dia sama. Oh, tak nampak pun ya. Bila frekuensi dia, bila F sama dengan F not. Oh ni. Bila F sama dengan F not, ni lah situasi dia. Elektron terbebas tapi without kinetik energy. Ah, uh, Without kinetik energy. Bermaksud kinetik energy kita equals to zero. So, jadi formula dia berubah menjadi kosong sebab kinetik energi ni tadi kosong formula dia jadi kan uh, kinetik energi sama dengan uh, E minus W ni yang asal ni jadi yang kita olah balik sama je dia tak ada masalah sama je ni eh so jadi dekat sini nanti sama dengan kosong Okay. so, bila sama dengan kosong bermaksud E yang kita pakai ni F dia ni sama dengan F naught Bermaksud dekat sini H F Not Tolak dengan W Dapat eh F ni sama dengan F not ha, Bila F ni sama dengan F not Barulah E ni K E kita sama dengan kosong So Dalam W ni pula Kita boleh tengok Alih ke sini Maka kita akan dapat W Sama dengan H F not Itu ha, untuk mengira nilai W So, bila kita substitute balik, masukkan dalam formula. Masukkan dalam formula ni. Mana formula tadi? So, formula jadi. Uh, KE sama dengan E minus W. So, bila kita rewrite balik formula ni, sini kita dapat 1 per 2 MV kuasa 2 sama dengan E sama dengan HF minus HF not. So, bila kita combine, kita akan dapat H. Bila kita faktorkan balik, F minus F not. So, apa yang kita nak highlightkan dekat sini adalah... <coughs> yang ni, ini adalah nilai constant. Itu adalah nilai constant. So, yang ini adalah nilai energy. Yang ini adalah nilai frekuensi. Bermaksud dekat sini kita dapati bahawa energy ni, kinetics energy ni berkadar terus dengan frekuensi. Sama tak dengan uh, photoelectric effect, characteristic for photoelectric effect yang kita belajar dalam 7.2. Samalah sebab ini adalah karakteristik yang pertama. Di mana kalau kita nak tahu berapa banyak kinetik energi yang akan terbebas, maka kita kena tengok perbezaan di antara frekuensi dengan threshold frekuensi. So, if you have a greater threshold frequency, uh, difference frekuensi, maka you akan me menghasilkan kinetik energi yang lebih tinggi kepada elektronik. Okay, so itu dalam perbincangan dalam karakteristik fotoelektron yang kita belajar 7.2 tadi. So, kesan dia kita kira kat sini lah. Kita nak tengok kesan dia kat sini. Kesan dia kat mana? So, bila difference is bigger, perbezaan ni besar, maka kita menghasilkan kinetic energy yang lebih besar. So, jangan risau formula ni ba macam banyak. Bukan macam, memang banyak. Tapi, but now, uh, bila kita go through satu-satu, actually dia adalah formula yang asas sahaja dan kita expandkan formula, kita expand, kita faktorkan, maka jadi nampak banyak. Sebenarnya asas dia tetap sama. Dan asas dia apa? Asas dia pada conservation of energy je. Principle of conservation of energy. Di mana energi yang masuk mesti sama dengan energi yang keluar. Itu je lah konsep dia. Okay. so, kita tengok pula. Sebab fizik dengan cat ni tak pernah terpisah. Sentiasa berjalan beriringan. So, jadi kita nak tengok apa yang ada dekat uh, graf pula. Okay, the minimum energy required for a photon electron to be emitted from a metal surface is known as a work function. Ini ah, lah. Work function. So, soalan nombor satu mesti dia akan tanya. What is mean by work function? Work function is the minimum energy required for the photoelectrons to be emitted from a metal surface. Ah uh, so alam mesti keluar. Ah uh, ni mesti keluar tanya definition work function, definition for threshold frequency, tu semua adalah basic basic equation atau uh, uh, story uh, definition yang akan ditanya dalam exam. So make sure each of you knows and remember this Words kan. Remember this terms lah. Tapi tak susah pun. Nak ingat. So, kalau dah work function W tadi kan. W adalah energy yang digunakan to overcome the attraction force between electron dengan, uh, dengan uh, nucleus so that it can be emitted. Uh, kan kita cerita tadi kan. Electron require energy to overcome the force attraction dekat nucleus. Kalau threshold frekuensi ni pula. Frekuensi for uh, that is a minimum frequency for light photon to produce photoelectric effect. Okay, itu yang kita dah cerita tadi. Panjang lebar dah cerita tadi. The relationship between maximum kinetic energy of photoelectrics and the light frequency F, dia directly proportional kita cerita tadi eh. E, K, uh, tak nak, saya guna K, E tadi eh. Jadi takut ter, ter apa tersalah faham kan. So kinetic energy yang kita cerita tadi ni dia directly proportional to the frequency. Okay, directly proportional to the frequency. Tapi kalau kita rujuk kepada graf dekat sini ni, dia bukannya directly proportional. Tapi dia macam increase linearly. Dia macam increase linearly eh. Dia macam increase linearly kenapa bukan directly saya kata increase linearly so increase linearly sebab dia tidak bermula dengan kosong dia bermula dengan f not betullah sebab apa f should be greater than f not kalau tidak landalah f sama dengan f not maka apa kesan dia effect dia adalah Ki kita sama dengan kosong kinetic energy sama dengan kosong Uh, yang kita dah cerita tadi tu So jadi Dekat sini Dia kata Dekat sini kita belajar Directly proportional Betul lah tak, Saya tak sangka lah benda ni Tapi bila kita rujuk kepada graf Dia lebih kepa, Lebih kurang bentuk dia Memang bentuk dia lah Bukan lebih kurang Memang bentuk dia increase Linearly uh, Increase linearly Sebab apa dia mesti greater than F0 Not passing through the origin eh uh, Not passing through the origin Okay The relationship between The work function And the threshold frequency Can be determined By the relationship uh, Ni yang kita cerita tadi Kita dah define dah Formula ni tadi Macam mana dapat Formula ni tadi Kita dah define dah Satu persatu So tak ada masalah dah Kalau kita Tak ingat pun Kita boleh uh, Hasilkan sendiri The photoelectrons will acquire kinetic energy when the light frequency exceed threshold frequency. The higher the threshold frequency, the higher the work function. Betul lah. So, kalau yang ni lebih besar, maka work function pun lebih besar. Sebabnya formula W sama dengan H F0. Okay. So, yang ni constant. H ni kan constant. So, bila dia constant, maka W is directly proportional to F0. Okey, so kita tengoklah jadual sikit. Kita tengok jadual uh, yang menunjukkan threshold frekuensi bagi setiap bahan. Okey. Metal A, metal B, metal C. So, different metal have different frequency. Okay, different metal have different frequency. Okey lah. So, saya rasa macam dah habis dah. Tak ada apa sebenarnya. Ini pun dah uh, lebih kurang. Kalau cerita macam ni pun apa yang ada dalam 7.2 juga. How to, generate, uh, how to generate uh, photoelectric current in a photocell circuit. So, samalah macam tadi kan. Eh. Kita tengok. So, kalau gambar ni. Dalam gambar ni, ok bila light strike dekat sini When the light strike Dalam light ni contains energy It contains energy Dia bawa tenaga Dalam bentuk foton Di mana E sama dengan H F So jadi elektron ni akan terpancah Elektron akan terpancah Elektron akan, akan terpancah dan dia akan strike pada Anode So itu adalah elektron Elektron attracted to anode Okey, elektron attracted to anode. So, jadi automatically current akan terhasil ke arah uh, Current akan terhasil ke arah uh, Negatif lah. Uh, current bergerak ke arah sini. Okey, Cuma kita kena tahu reason-reason. Kenapa kita letakkan ni dalam keadaan vacuum? Kenapa kita letak dia dalam vacuum? Uh, kenapa dalam vacuum ni? Supaya elektron flow tadi tu tidak terganggu oleh mana-mana zarah atom yang wujud di dalam tube, dalam glass tube ni. Kalau dia ada gas, maka dia mengganggu lah pergerakan elektron. Menghalang pergerakan elektron. So, kita punya miliampere kita akan detect a small, small current je lah. Tapi kalau kita uh, vacuum, maka elektron tu boleh flow dalam satu garis lurus. Okay, so yang ni menunjukkan perbezaan uh, metal eh. Cesium dengan lithium. Okay, cesium dengan lithium. Di mana difference uh, different metal have different work function. Setiap mereka mempunyai work function yang berbeza. So, kalau kita tengok dekat sini, work function for a cesium is 2.14 electron volt. Manakala work function untuk lithium is 2.5 electron volt. Bermaksud yang ni dia pakai lebih banyak tenaga. So it requires more energy. So the maximum wavelength to produce photo electric current is for uh, 96 nanometer. Apa ni? Ni adalah fakta eh. Kita tak perlu hafal pun dia akan bagi nilai-nilai untuk kita calculate. Awak tak perlu hafal semua nombor-nombor tak perlu. You don't have to memorize all these numbers. Don't worry. Okay, so these are the applications. So these are the applications yang ada uh, dalam photoelectric effect. Di mana kita gunakan uh, LED lamps. Kita tepi jalan tu. Tak semestinya tepi jalan. Sekarang pun dah banyak yang jual. Yang pakai solar panel ni kan. Yang pakai solar panel. So solar panel ni pakai ni juga. Ini adalah solar power plant located at Sahara Desert. And it is the world largest concentrated solar panel. So tak silap yang ni yang dia boleh rotate ikut arah pergerakan matahari tu. Dia boleh rotate. Okay. So dia generate about 580 megawatts capacity. Okay. Expected to be completed in 2020. Okay. 2020. Sekarang dah 2021. Uh, yang ni boleh pusing tu. Yang boleh rotate tu. Saya tengok apa yang tak ingat. Dokumentari. Okay so light detector dekat uh, auto gate ni And automatic door Dia guna infrared Dia pun samalah Dia guna photoelectric circuit juga Okay so these are examples Functions ataupun using uh, photoelectric Okay the image sensor is a main component in high resolution camera Betul kita bila beli telefon dia, tengok kamera dia lawa ke tidak image yang dihasilkan tu, kan? Uh, tak perlu lagi nak pakai filter tu, filter ni, kan? Kamera dah all dah cantik, maka cant belilah kita, kan? Itulah lah, kena scam ramai-ramai tu. Okay, uh, yang ni dekat ISS. ISS kita tahu uh, dia guna solar panel untuk uh, general electric bagi penggunaan dia lah. Memang ada solar panel eh. So, itu je lah. Tak ada apa dah kan. Eh? Okay.